ini ialah memelihara hati nurani yang murni dalam dunia yang dipenuhi dosa. Sila beri perhatian kepada saudara David. Boleh dengar? Boleh, okey. Apa itu hati nurani? Hari ini kita akan bincang tentang hal ini, bagaimana sebagai umat Yehova kita dapat mengekalkan hati nurani yang murni. Jadi soalannya, apa itu hati nurani? Hati nurani dalam arti kata lain ialah suara batin atau suara dalam diri kita sendiri. Hati nurani bertindak sebagai hakim dalam diri kita. Ada satu ayat dalam Bible yang dapat membantu kita memahami arti hati nurani. Kita baca ayat di Roma bab 2 ayat 14 dan 15. Romans chapter 2 verses 14 and 15. Roma 2 ayat 14 dan 15. Apabila orang daripada bangsa-bangsa lain yang tidak mempunyai hukum melakukan apa yang selaras dengan hukum, hal ini menunjukkan bahawa mereka sendiri tahu apa yang betul dan apa yang salah, walaupun mereka tidak mempunyai hukum. Mereka lah yang menunjukkan bahawa prinsip-prinsip yang terkandung dalam hukum itu tertulis dalam hati mereka. Selain itu, hati nurani mereka juga menjadi saksi. Dan fikiran mereka membantu mereka untuk mengetahui sama ada perbuatan mereka betul atau salah. Ada beberapa perkara yang kita boleh belajar dari ayat-ayat ini berkenaan tentang hati nurani. Di ayat 14, dia kata, bangsa-bangsa lain yang tidak mempunyai hukum, mereka juga melakukan apa yang selaras dengan hukum. Artinya, walaupun mereka bukan penyembah Yehova, mereka bukan Kristian, namun mereka juga ada hukum yang sama dengan hukum sebagai orang Kristian. Kenapa? Sebab didasarkan oleh hati nurani mereka. Dari sini kita boleh faham bahawa Yehova menciptakan manusia semua dengan hati nurani. Dan hati nurani ini, seperti di ayat 14 kata, dia dapat menilai atau menghakimi kita dengan apa yang betul dan apa yang salah. Dan di ayat 15 yang mengatakan, hati nurani ini ada tertulis dalam hati kita. Jadi seperti yang kita kata, erti hati nurani ialah suara hati kita. Hati kita. Jadi hati nurani kita boleh bertindak sebagai hakim dalam diri kita. Sebagai contohnya, bila seseorang itu dia tahu bahawa membohong itu, menipu itu adalah salah. Jadi apa yang terjadi bila seseorang itu berbohong? Kita boleh lihat riak wajahnya, sebab dia tahu dia bersalah, dia buat sesuatu yang salah. Mungkin dia berpeluh, tangannya juga berpeluh. Walaupun dia dalam bilik aircon, tapi dia berpeluh sebab dia tahu apa yang dia cakap itu tak betul. Hati dia berdebar-debar. Mungkin dia menggigil. Ini semua menunjukkan dia dalam hati dia, suara hati dia kata, kamu itu salah. Apa yang kamu cakap itu tak betul. Jadi dia rasa bersalah. Jadi seperti yang kita bincang tadi, hati nurani bertindak sebagai hakim dalam hidup. Namun, kita juga mesti ingat, hati nurani kita boleh seimbang,
boleh tercemar. Dan kalau tidak dibimbing dengan betul, hati nurani kita mungkin tersasar. Mungkin ajar kita sesuatu yang salah. Jadi sukar untuk kita memelihara hati nurani yang murni dalam persekitaran dunia yang dikuasai oleh kuasa si jahat. Sebabnya kita kadang semakin terancam oleh pengaruh dunia ini. Oleh itu kita perlu berjaga-jaga supaya kasih terhadap kebenaran dan benci terhadap kefasikan tetap membara dalam hati. Kalau tidak, hati nurani kita akan membuat kita setuju dengan hal-hal yang salah. Berbalik kepada perumpamaan tadi tentang membohong. Pada mulanya, seseorang itu mungkin dia berbohong dan dia rasa bersalah. Tapi, katakanlah dia ada kawan. Rakan-rakannya semua sudah terbiasa cakap bohong. Dan kawan-kawannya cakap, tak apa, Abah. Bohong sikit-sikit tak apa. Lagipun kita mau hidup. Kita bukan mau buat yang jahat. Kita hanya mau hidup sebab itu kita bohong. Bohong kita itu tidak mencederakan orang. Dan bila seseorang itu berfikir tentang hal ini, betul juga. Jadi bohong saya ini tidak memudaratkan orang. Jadi lama kelamaan, dia akan terima perbuatannya. Dan hati nuraninya akan kata, tidak salah. Jadi, dulu dia rasa bersalah, tapi sekarang dia rasa tak bersalah. Kenapa boleh jadi begitu? Sebab pengaruh dunia ini. Mari kita lihat apa Bible kata tentang pengaruh dunia ini di buku Amsal 1 ayat 10 dan 11. Proverbs chapter 1 verses 10 and 11. Amsal 10, Amsal bab 1 ayat 10. Hai anakku, janganlah terpengaruh jika orang berdosa menggoda kamu. Mereka mungkin berkata, ikutlah kami. Marilah kita melancarkan serangan terhendap untuk membunuh orang. Kita akan bersembunyi dan menyerang orang yang tidak bersalah untuk bersuka-suka. Perhatikan di ayat 10 dia kata, kita jangan terpengaruh dengan orang yang membuat dosa untuk menggoda kita. Di ayat 11, mereka kata, ikutlah kami. Jadi pengaruh dunia ini ada kalanya menggalakkan kita itu ikutlah mereka. Jadi kita perlu berhati-hati. Kita jangan memperkecilkan pengaruh dunia ini. Sebab pengaruh dunia ini sangat kuat. Piawaian kita atau standard moral kita boleh dihakis secara beransur-ansur seperti perahu yang hanyut. Dan akhirnya kita mula menerima sesuatu yang dahulunya kita menganggap menjijikkan. Misalnya, tentang muzik. Kita tahu muzik adalah hiburan. Namun, kita juga sadar ada beberapa jenis muzik yang umat Yehova tidak digalakkan untuk dengar. Muzik seperti apa? Muzik seperti mengagung-agungkan tentang ilmu sihir, keganasan, malah perbuatan seksual yang tidak bermoral. Jadi muzik sebegini kita tahu tidak bagus oleh umat Yehova, jadi kita tidak boleh dengar. Tapi ada kalanya orang akan mempengaruhi kita untuk mendengar muzik. Ataupun muzik itu menjadi sangat popular. Selalu muncul di radio ataupun di media sosial. Jadi lama kelamaan seorang itu akan menerima jenis muzik. Walaupun jenis muzik ini melanggar prinsip Bible. Sebab itu kita mesti selalu berhati-hati. Selalu periksa
tentang hal ini supaya hati nurani kita tidak tercemar. Malah keruntuhan akhlak begitu berleluasa sehingga orang yang sangat teruk moralnya diagung-agungkan dan dijadikan selebriti. Sebab itu kita harus berhati-hati agar hati nurani kita tidak terancam. Ini terutamanya bagi kaum muda. Sebab kaum muda mudah tergoda oleh persekitaran dan juga dengan pengaruh kawan-kawan dan orang lain. Kita tahu piawaian Tuhan tidak berubah. Jadi standard Yehovah tak sama. Kita akan rugi jika kita menerima pandangan dunia. Kita juga tidak akan mengenangkan Yehovah jika kita melakukan sesuatu secara bersembunyi. Sebab Yehovah tahu segala-galanya. Dan satu lagi perkara kita mesti ingat, terdapat di buku Roma 14 ayat 13. Mari kita tengok prinsip di Roma 14 ayat 13 hubungan dengan hati nurani kita. Roma 14 ayat 13. Roman chapter 14 verse 13. Oleh itu, jangan lagi menghakimi satu sama lain. Sebaliknya, bertekadlah untuk tidak meletakkan batu sandungan atau batu penghalang di hadapan saudara kita. Ini sebut tentang hati nurani kita membenarkan kita melakukan sesuatu dan ini dapat menyebabkan menjadi batu sandungan. Ini ada satu pengalaman. Seorang saudari yang baru dibaptis, dia beredar dari dari pawagam kerana tidak menyenangi kandungan filem yang disediakan. Namun, setelah dia melihat seorang pengatua dan keluarganya yang sedang seronok menonton filem yang sama, maka saudari ini juga terus menontonnya. Akibatnya, hati nurani saudari yang baru ini terganggu buat satu tempoh masa yang panjang. Kita lihat di sini, bagaimana kalau kita tidak hati-hati, kita boleh buat seseorang itu tergantung. Oleh itu, apakah cara-cara agar memupuk hati nurani yang murni? Mari kita lihat satu ayat. 1 Petrus ayat 16 dan 1 Petrus chapter 3 verses 16 and 17. 1 Petrus bab 3 ayat 16 dan 17. Hendaklah hati nurani kamu sentiasa bersih, supaya orang yang mencela kamu dalam cara apapun akan menjadi malu kerana kelakuan kamu yang baik sebagai pengikut Kristus. Jika Tuhan mengizinkan kamu menderita kerana kamu melakukan apa yang baik, hal itu lebih baik daripada kamu menderita kerana melakukan apa yang jahat. Jadi, ayat ini menasihati kita supaya hati nurani kita sentiasa bersih. Dan ini ada kaitan tentang tingkah laku kita. Jadi, orang Kristian mesti memelihara hati nurani yang murni meskipun menghadapi tekanan atau tantangan. Dan kita mesti menjaga tingkah laku kita. Apakah caranya? Satu maklumat yang penting adalah hati nurani mesti dilengkapi dengan pengetahuan dan dilatih berpatutan prinsip-prinsip yang benar. Hati nurani yang dididik dengan pengetahuan yang tepat tentang firman Tuhan boleh membezakan yang baik dan yang jahat serta membetulkan kesalahan. Jadi seperti ayat yang kita baca itu, dia mengatakan bahawa melalui tingkah laku kita, orang dapat melihat
kita berbeza daripada orang lain. Dan mereka dapat memuji Yehovah. Mari kita lihat satu teladan yang menarik dalam buku Lukas bab 19. Lukas bab 19. Luke chapter 19 verses 1 to 8. Dari ayat 1 hingga 8. Kita tak baca ayat ini. Tapi di ayat-ayat ini menceritakan tentang Zacchaeus. Zacchaeus, dia ingin sekali melihat Yesus. Tetapi dia seorang yang pendek. Jadi apa dia buat? Dia memanjat batang pokok di ayat 4 supaya dia dapat melihat Yesus. Dan bila Yesus melihat Zacchaeus, Yesus kata, hari ini kami akan menumpang di rumah kami. Tapi di ayat 6, ayat 7, orang yang melihatnya bersungut-sungut. Dia berkata, Zacchaeus ni ialah orang yang berdosa. Kenapa Yesus mau menumpang di rumah Zacchaeus? Perhatikan di ayat 8. Zacchaeus, dia berdiri dan berkata kepada Tuhan Yesus, Tuhan, aku akan memberikan separuh daripada hartaku kepada orang miskin. Apa sahaja yang pernah aku peras daripada orang akan aku bayar kembali 4 kali ganda. Apa pengajaran dari sini? Zacchaeus, Yesus tak suruh Zacchaeus untuk balikan wang yang telah dia peras. Tapi Zacchaeus sendiri yang mau buat begitu. Kenapa? Sebab hati nuraninya. Dia sedar perbuatannya yang dulu salah. Jadi dia ingin membalas perbuatannya. Apa pengajarannya di sini? Jadi jika hati nurani kita dilatih dengan baik, memandukan pengetahuan Bible, dia akan mendorong kita untuk melakukan sesuatu yang bagus. Tanpa orang lain suruh kita buat. Jadi semakin dalam pengetahuan kita, semakin peka hati nurani kita. Jadi hampir semua orang rasa bersalah selepas mereka berdosa. Bagi kita, bagi orang yang menghargai kehendak Tuhan, hati nurani akan melarang mereka daripada mengambil tindakan yang dikutuk oleh Tuhan sebelum mereka melakukan hal itu. Sebelum kita melakukan perkara yang buruk itu, kita sendiri boleh berfikir. Kalau contohnya, kita tengok anak Yakub, Yusuf, masa dia menjadi hamba, dia telah digoda oleh isteri. Dan dia mengambil tindakan yang selaras dengan kehendak Tuhan. Walaupun tidak ada tertulis, anda tidak boleh cabul dengan isteri orang lain. Dia tahu tentang prinsip moral. Jadi kita dalam hidup kita berpandukan hati nurani yang dilatih oleh Bible. Kita tak perlu orang bagi tahu kita apa yang betul, apa yang salah. Kita sendiri boleh tahu apa yang betul dan apa yang salah. Jadi kita harus mempunyai hati nurani yang murni dalam segala aspek kehidupan kita. Mari kita lihat ayat ini di Kisah 24 ayat 16 hubungan dengan Kisah 14 Kisah 24 ayat 16. Acts chapter 24 verse 6. Kisah 24 ayat 16. Oleh itu, aku sentiasa berusaha untuk memiliki hati nurani yang bersih di hadapan Tuhan dan di hadapan. Jadi, ayat ini kata hati nurani yang bersih di hadapan Yehovah, Tuhan dan juga
juga di hadapan manusia. Apa maksudnya itu? Dalam semua aspek kehidupan kita, kita mesti pastikan tindakan kita betul supaya hati nurani kita bersih. Contohnya, masa kita mencari satu pekerjaan, kita pastikan kerja yang kita cari itu tidak bertentangan dengan prinsip Bible. Masa kita bertutur atau tingkah laku kita, kita mesti pastikan pertuturan kita, tingkah laku kita selaras dengan ajaran Bible. Dan kita juga berusaha untuk memupuk kepribadian baru dalam hidup. Satu lagi perkara Facebook ada kaitan dengan hati Raymond Wong. adalah mematuhi arahan daripada hamba yang setia dan Facebook. serta penatua Facebook lah, Raymond dalam Wong. sidang. Jadi saudara-saudari, apa yang telah kita belajar dalam ceramah ini? Kita belajar hati nurani adalah suara batin atau suara hati. Hati nurani bertindak sebagai hati untuk menghakimi kita atas perbuatan kita sama ada betul ataupun salah. Dan semua manusia, tak kira sama ada mereka menyembah Yehova ataupun tidak, kita semua mempunyai hati nurani. Memang agak mencabar pada masa sekarang untuk mempunyai hati nurani yang bersih. Kenapa? Sebab pengaruh dunia ini begitu kuat, menggoda kita. Dan kita telah bincang, jika kita tidak berhati-hati, hati nurani kita boleh terhakis, sama seperti buah perahu yang tidak diikat dan hanyut, dan hati nurani kita akan tersasar, tercemar. Dan apakah cara kita boleh memastikan bahawa hati nurani kita sentiasa baik, sentiasa berada dalam keadaan itu? Adalah dari pengetahuan dan berpandukan piawaian yang benar dari Bible. Jika kita ada hati nurani yang baik, kita tak perlu orang bagi tahu kita setiap kali apa yang perlu kita lakukan. Sebab hati nurani kita boleh membimbing untuk melakukan apa yang jadi hati nurani yang dilatih dengan betul akan membawa kemanfaatan. Oleh itu, kita berusaha memupuk hati nurani yang murni, bukan hati nurani yang lemah. Hati nurani kita boleh disamakan seperti untuk kita. Kalau kita tidak buat senaman, untuk kita akan jadi lemah. Sebaliknya, kalau kita sering membuat senaman, kita tahu ada saudara yang suka mendaki gunung, mendaki bukit. Jadi bagi mereka mendaki gunung tak ada masalah. Tapi macam saya, kalau saya daki gunung, tak payah kata gunung, bukit pun, mungkin saya ambulans akan bawa saya. Sebab saya tak larat. Jadi sebab otot saya tidak dilatih. Tapi bagi orang yang sudah biasa mendaki gunung, bagi mereka tak ada masalah. Jadi itu juga dengan hati nurani kita mesti sentiasa dilatih memupuk hati nurani yang dan kita akan membiarkan kesan tindakan kita terhadap orang lain. Meskipun kadang-kadang tindakan itu tidak salah. Kita mau pastikan bahawa tindakan kita itu walaupun tidak salah, tapi kita mau pastikan dia tidak membuat orang lain tersandung. Mari kita lihat ayat yang bagus ini di Roma bab 15.
Roma bab 15 ayat 1 dan 2. Romans 15 verses 1 and 2. Namun begitu, kita yang kuat haruslah menanggung kelemahan orang yang tidak kuat. Janganlah kita menyenangkan diri sendiri sahaja. Hendaklah kita masing-masing menyenangkan hati orang lain demi kebaikan mereka supaya mereka dikuatkan. Jadi kita yang kuat ini, kita menanggung kelemahan orang yang tidak kuat. Dan kita berusaha untuk menyenangkan hati orang lain. Jadi banyak perkara, contohnya hiburan, minuman dan rekreasi dan sebagainya, walaupun tidak salah. Tapi kalau seorang itu hati nuraninya tidak kuat, tidak boleh menerima hal itu, kita tak perlu buat di hadapan dia. Kita boleh buat di belakang, di kemudian hari. Tapi demi saudara-saudari yang baru, jadi kita tidak buat. Jadi hati nurani yang terlatih berupaya memberi amaran dengan susah mereka masa kita diancam bahaya. Dan ini dapat menghalang kita daripada melukai diri kita, menjadi pengaruh yang buruk kepada orang lain dan juga mencetuskan kemurkaan. Yesus menunjukkan bahawa hati nurani kita patut menggerakkan kita untuk berusaha menolong orang, bersikap tidak mementingkan diri, baik hati dan menunjukkan kasih. Hati nurani yang dilatih dengan baik dapat menggalakkan kita untuk berkelakuan baik dan mencontohi dan kita akan sentiasa berusaha memelihara keamanan dalam sidang. Bagi para penatua, mereka akan terus menunjukkan teladan yang baik dari hati nurani untuk membantu orang lain. Hati nurani yang murni, peka dan terlatih membolehkan hamba Tuhan menikmati ketenangan kita dan mendapat kesenangan Tuhan. Jadi bukan sekadar mematuhi peraturan sahaja, malah kita berusaha untuk berbuat baik, menjauhi apa saja yang tidak disenangi Tuhan. Jadi saudara-saudari, meskipun kita hidup dalam dunia yang dipenuhi dosa, kita semua dapat menjadi sahabat di luar seperti Abraham, kerana kita mempunyai hati nurani yang bersih dan jiwa memberi kenan kepada kita. Terima kasih. Terima kasih.